Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bertemu lagi sambungan video saya menjelaskan salah satu sifat Allah yakni kalam atau berbicara. Dalam rangka menerangkan sifat kalam Allah ini saya ada dua pilihan. Pertama menjelaskannya secara terus atau kedua dengan cara membuat video react atau kritikan atau kedua-duanya ke atas keyakinan yang berbeza berkenaan kalam Allah. Berdasarkan pengalaman saya serta maklum balas para penonton memberi penjelasan dengan cara kedua yang ini berdasarkan react, kritikan atau kedua-duanya sekali adalah lebih efektif, lebih bermanfaat berbanding memberi penjelasan secara terus. Ini kerana penjelasan secara terus ia seperti biasa-biasa sahaja sementara penjelasan dalam bentuk react atau kritikan atau kedodanya sekali membolehkan para penonton menganalisa antara dua atau lebih keyakinan melihat dalil serta hujah masing-masing dan seterusnya mengambil keyakinan yang lebih benar. Maka dengan itu saya menjelaskan tentang sifat kalam Allah ini dalam bentuk video react dan kritikan. Ia telah saya mulakan sebelum ini dalam bentuk video kritikan ke atas Kiai Nur Hidayat dan kini ke atas Dr Haris Ismail. Sebab itu jugalah saya save atau saya letakkan video-video ini dalam tiga playlist. Playlist yang khusus menjawab Nur Hidayat, playlist yang khusus menjawab Dr Haris dan jika itu khusus pada mereka kedua Ada satu lagi playlist saya Yang ini Akidah Al-Sunnah wa Jamaah Tentang sifat Allah Dalam playlist itu pun ada ya Okey Dalam video sebelum ini Saya telah menjelaskan Kesalahan Keyakinan yang membahagikan kalam Allah kepada kalam nafsi yang kodim dan kalam lafzi yang makhluk. Dalam ayat 14 surah Toha, surah yang ke-20, Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li zikri. Bermaksud, sesungguhnya aku, akulah Allah. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan aku. Maka sembahlah aku dan dirikanlah solat untuk mengingatiku. Tiba-tiba manusia yang merupakan hamba Allah yang sepatutnya beriman dan menerima Al-Quran sepenuhnya boleh pula mendakwa yang berfirman itu bukanlah Allah tetapi incik kalam lafzi. Bayangkan ya, Allah mengulang-ulang kata ganti nama diri yang pertama aku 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 sebagai merujuk kepada dirinya tiba-tiba manusia berkata itu bukanlah Allah tetapi makhluknya yang berbicara ini satu perkara yang sangat berat ya baik dalam video ini saya akan jelas dan kritik ayat 164 surah An-Nisa yang disentuh oleh Dr. Haris dan disemak serta disahkan benar oleh bukan seorang, bukan dua tetapi tiga orang gurunya. Untuk ayat 164 surah An-Nisa yang disentuh ialah rangkap terakhir di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman wakala wakallama Allah Musa taklima bermaksud dan Allah berbicara dengan Musa dengan perbicaraan yang sebenar. Dr. Haris mendakwa kalam di sini bukanlah kalam nafsi yang kodim tetapi kalam lafzi yang makhluk. Padahal jika dirujuk kepada gaya bahasa rangkap terakhir itu, nescaya seseorang yang arif dalam bahasa Arab akan memahaminya sebagai Allah benar-benar berbicara dengan Nabi Musa AS. Ini kerana apabila, sekejap ya, saya tunjuk di uh, Maktabah Syamilah ini, di skrin ini. Okey, ayat 164 ya ya okay. ha, ini yang saya bacakan tadi okey okey ini kerana apabila perkataan kalam okey kalam yang pertama ini diikuti dengan perkataan takliman okay, yang kedua okey ingat ya ada dua kat sini kan kalam dengan takliman peranan perkataan takliman itu ialah menguatkan atau mengesahkan Perkataan kalam yang pertama bererti Allah benar-benar berbicara dengan Nabi Musa AS dan bukannya incik kalam lafzi yang merupakan makhluk ciptaan Allah. Bererti Allah berbicara dengan kalam hakiki yakni dengan lafaz, suara dan bahasa sehingga dapat difahami oleh Nabi Musa dengan biasa. Baiklah, apakah rujukan saya dalam penjelasan di atas? Ayuh kita rujuk kepada kitab Al-Jami' li Ahkamul Quran oleh Imam Al-Qurtubi. Okey, atau lebih dikenali sebagai Tafsir Al-Qurtubi. Okey, nampak ya Tafsir Al-Qurtubi, atau nama penuhnya Al-Jami' li Ahkamul Quran. Oleh Imam Al-Qurtubi yang wafat tahun 671 Hijrah. Okey. Sebelum uh, merujuk, sebelum kita baca kitab ini, ingin saya kongsikan terlebih dahulu kehairanan saya apabila Dr. Haris dan tiga orang gurunya menggunakan ayat 164 surah an-nisa ini untuk membahagikan kalam Allah kepada nafsi dan lafzi padahal ayat ini merupakan salah satu dalil bagi membantah pembahagian kalam Allah kepada nafsi dan lafzi nanti saya jelaskan kenapa ya baik Kenapa pula dalam banyak-banyak kitab tafsir, saya pilih kitab tafsir Al-Qurtubi bagi menjelaskan ayat 164 surah An-Nisa. Padahal di luar sana kan ada banyak kitab tafsir yang lain. Ada beberapa sebab ya. Pertama, ia adalah kitab tafsir yang masyhur yang diterima oleh umat Islam lagi mudah didapati sebagai common reference, sebagai rujukan bersama. Para penonton yang boleh berbahasa Arab, selepas ini boleh buka sendiri kitab atas Al-Qurtubi ni dan boleh rujuk sendiri apa yang saya bacakan nanti atau kalau tak ada kitab tak apa boleh tengok di skrin saya bacakan daripada kitab ni kalau guna handphone nampak kecil sangat boleh pinch and zoom ya aplikasi YouTube tu di Android ataupun IOS boleh pinch and zoom kedua Imam Al-Qurtubi beraliran asyairah ya betul Imam Al-Qurtubi rahimahullah beraliran Asyairah. Jadi saya nak bawa rujukan daripada seorang imam daripada aliran Asyairah itu sendiri. Ketiga, Imam Al-Qurtubi yang wafat tahun 671 Hijrah hidup sebelum Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah yang wafat tahun 728 Hijrah. Saya akan buktikan bahawa akidah kalam hakiki yang ini Allah berbicara dengan huruf, lafaz, suara dan bahasa sehingga dapat difahami secara terus dapat difahami secara normal maknanya tak ada conversion tak ada yang nak ubah ke tak adalah nak diciptakan makhluk lafzi ke apa dapat difahami secara terus oleh manusia keyakinan ini keyakinan kalam hakiki ini sudah ada sebelum Imam Ibn Taymiyah dan ia bukanlah sesuatu yang baharu direka oleh Ibn Taymiyah ini bagi menjawab salah faham bahawa kononnya akidah kalam hakiki yang dipegang oleh salafi masa kini adalah rekaan Ibnu Taimiyah dan bukannya daripada generafi, generasi salafus soleh. Saya akan buktikan bahawa ia sudah ada sebelum Ibnu Taimiyah. Antara yang mendakwa sedemikian ialah Kiai Nur Hidayat yang kemudiannya dikopi and paste, dikopi and paste oleh Pak Angguk di sebelahnya keempat. Sebelum ini Dr Haris dan tiga gurunya mempersoalkan kewujudan istilah kalam hakiki. Saya akan buktikan bahawa ia wujud bahkan wujud dalam kitab Asy'ariyah sendiri. Baiklah saya kecilkan lagi diri saya supaya semua dapat fokus, dapat lihat, dapat baca kitab Tafsir Al-Qurtubi di skrin saya ini ya. Aa, saya menggunakan perisian Maktabah Syamilah versi 4. Okey, sedang merujuk Tafsir Al-Qurtubi sebagaimana yang saya tunjuk tadi. Aa, tafsir surah An-Nisa, surah ke-4, ayat 1 6 4 ya. Aa, jilidnya jilid 6 muka surat 17. Okey memandangkan kita punya fokus ialah rangkap terakhir, kita ke muka surat seterusnya. Muka surat yang ke-18 di sini ya. Rangkap terakhir kan. Wa kallamallahu Musa takliman. Okey, mulai dari sini berkata Imam Al-Qurtubi, takliman, masdarun maknahu ta'kidu. Takliman tu adalah masdar yang maknanya, yang maksudnya adalah at-ta'kidu. Ta'kid ni bermaksud penegasan, penguat emphasis atau boleh juga uh, confirmation untuk mengesahkan to assert ya yeah, untuk mensabitkan okey itu maksudnya seterusnya beliau berkata kita di sini Yadullu ala man yakulu khalaqa li nafsihi kalaman fi syajaratin fasami'ahu Musa. Saya select di mana yang saya sedang baca supaya kita bukan sekadar ada rujukan bersama tapi kita sedang membaca rangkap yang sama. Okay? Jadi Imam Al-Qurtubi meneruskan uh, ia menjadi dalil atas batilnya seorang yang berkata Allah mencipta bagi dirinya Allah mencipta bagi dirinya kalam pada sebuah pokok. Okey, lalu Musa mendengar daripadanya. Musa mendengar daripada pokok tersebut. Ini mengisyaratkan kepada apa? Kalam lafzi. Maknanya bukan Allah yang berbicara tetapi Allah mencipta kalam itu pada sesuatu lain dalam kes ini pokok lalu Musa mendengar daripada pokok bukan direct daripada Allah SWT maka Imam Al-Qutubi berkata perkataan takliman itu adalah masdar yang maksudnya penekanan, pengesahan yang menjadi dalil atas batilnya orang yang berkata sesiapa yang berkata Allah mencipta bagi dirinya kalam pada sebuah pokok lalu busa mendengar daripada pokok tersebut. Okey, kita sambung di sini. Saya select terlebih dahulu. Okey, bal huwal kalamul haqiqiyyu allazi yakunu bihil mutakallimu mutakalliman. Bal bahkan ia adalah kalam hakiki. Okey, uh, Dr Haris if you are watching this video, saya harap uh, anda dapat ambil iktibar. Ya nampak ni. Boleh boleh tangkap kan bahasa, bahasa Arab kan? Al kalamul hakiki hal ia bahkan ia adalah kalam hakiki. Okey. Allazi yakunu bihil mutakallimu mutakalliman. Bahkan ia adalah kalam hakiki yang mana orang yang berbicara benar-benar membicarakannya. Okey. Al mutakallimu mutakalliman. Benar-benar orang yang berbicara tu betul-benar berbicara dengannya. Inilah kalau yang saya dapat menterjemahkannya ya. Seterusnya, Sini pula Qala An-Nahasu okay, An-Nahas ini ialah seorang uh, pakar bahasa Arab Ahli lughah Nama penuhnya Abu Ja'far An-Nahas Wafat tahun 338 Hijrah Beliau berkata Qala An-Nahas Wa ajma An nahwiyuna Telah bersepakat Telah ijma' Para ahli nahu Okay, para ahli bahasa ala annaka iza akadtu akad ok akad alfi'lah bil masdari lam yakun majazan telah bersepakat para ahli nahu bahawasanya apabila ditegaskan apabila ditekankan kan fi'il dengan masdar maka ia bukanlah majaz majaz di sini kiasan ya tarikh bukan kias kiasan lawannya ialah hakikat Seterusnya dike, dikemukakan banyak syair Tak apa Saya lompat terus ke sini Okey Kesimpulannya ya Okey Wakaza Wakaza Lama kala Takliman Wajaba An yakuna Kalaman alal haqiqati al kalamil lazi'i yu'qalu Maka demikianlah Tak kala Allah berfirman takliman Wajaba Wajib ya Tak boleh kata yang lain Wajib untuk dikatakan ia adalah kalam yang hakikat daripada kalam minal kalamillazi yuqalu daripada kalam yang dapat difahami yang dapat ditangkap oleh akal maknanya Allah berbicara dengan kalam yang kita sebagai manusia dapat faham ia bukan bukan sesuatu lain ya saya tak tahulah macam mana lagi nak explain benda ni sebab kata-kata Imam Al-Qurtubi di sini sangat jelas sangat padu sangat direct to the point ya wajib wajib untuk dikatakan bahawa ia adalah kalam hakikat al haqiqati bukan majas bukan yang dicipta pada pokok ya okey hakikat minal kalami daripada jenis perbicaraan yang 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 dapat ditangkap yang dapat difaham oleh akal manusia. Alright. Jelas ya. Seterusnya dikemukakan uh, riwayat daripada Wahab bin Munabih Yang ini saya tak nilah sebab ia ya, bukanlah ia adalah kisah Israelian ya. Okey, baik. Uh, daripada nukilan daripada apa yang saya baca, saya terjemah, saya dah tunjuk mana saya baca ya. Dapat kita pelajari beberapa perkara. Pertama, perkataan takliman berperanan menguatkan atau mengesahkan, emphasis, or to affirm perkataan kalam di awal ayat bahawa ia adalah kalam hakiki. Kedua, Imam Al-Qurtubi sendiri menolak teori kalam yang, jip, yang diciptakan yakni kalam lafzi. Ketiga, wujudnya istilah kalam hakiki yang kita telah baca Bukan daripada tulisan Ibn Taymiyah Bukan daripada tulisan Muhammad bin Saleh Al-Usaimin Tetapi daripada tulisan Imam Al-Qurtubi Seorang imam dalam uh, aliran asyairah Sebab tu dalam video saya sebelum ni Telah saya katakan yang saya buat uh, Permisalan kotak tu kan Kalaulah Dr. Harith dan tiga gurunya masuk dalam kotak dan benar-benar menyemak kandungan kotak, mereka akan temui bahawa istilah kalam hakiki ini juga digunakan oleh tokoh-tokoh asyairah. Tapi aa, sebelum tu ya, kena bezakan ada tokoh asyairah yang kata kalam hakiki ialah kalam nafsi. Ha, kalam hakiki tu ialah kalam nafsi ha, Tak, tak, tak Kalam hakiki mengikut Imam Al-Qurtubi di sini Ialah kalam yang Al-mutakallimu, mutakalliman Yang apabila seseorang itu bicara Dia benar-benar berbicara dengannya Okey Keempat Para ahli bahasa sepakat Kalam Allah yang berbicara dengan Nabi Musa AS Bukanlah kiasan Bukanlah majas Tetapi hakikat Bererti Allah benar-benar berbicara dengan Nabi Musa Kalam hakiki Yang kelima Kalam hakiki tersebut adalah dengan lafaz suara dan bahasa sehingga dapat difahami oleh akal manusia secara biasa. Tak ada translator, tak ada converter, tak ada incik kalam lafzi dan sebagainya. Oleh kerana itulah, di awal tadi, saya menzahirkan rasa hairan Kenapa Dr. Haris dan tiga gurunya merujuk kepada ayat 164 surah An-Nisa? Padahal ayat ini tidak menyokong teori mereka yang membahagikan kalam Allah kepada nafsi dan lafzi. Selain itu juga dapat diperhatikan bagaimana istilah kalam hakiki tersebut turut disebut dan dibenarkan oleh Imam Al-Qurtubi yang hidup sebelum Imam Ibn Taymiyah. Kita juga dapat perhatikan bagaimana bukan seorang, bukan dua orang tetapi tiga orang guru Dr. Haris tidak arif dalam bahasa arab sehingga tidak tahu fungsi takliman dalam ayat tersebut ya sebenarnya penggunaan ayat 164 tu oleh Dr Haris dan tiga orang gurunya membuktikan mereka ni menggunakan akal teori sendiri untuk menafsirkan ayat tanpa merujuk kepada kitab tafsir pertama yang kedua tidak faham, tidak arif, tidak mahir dalam bahasa Arab sehingga tak dapat tangkap fungsi perkataan takliman selepas perkataan kalam. Dan ketiga, tak apalah. Tengah puasa ni kan? Okey, okey. Sekejap lagi nak buka puasa. Okay. Oleh itu, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, Sifat kalam, saya ulangi, tidak terbahagi kepada nafsi dan lafzi. Sebaliknya, ia adalah kalam hakiki yang mana? Allah subhanahu wa ta'ala benar-benar berbicara dengan huruf, lafaz, suara dan bahasa sehingga manusia dapat memahaminya secara normal. Namun, kalam hakiki tidaklah bermaksud Allah memiliki sifat seperti makhluk kerana Allah berbicara mengikut cara yang layak baginya tanpa kotak suara, tanpa lidah, tanpa bibir dan tanpa gelombang suara sebagaimana manusia. Allah juga berbicara apabila dia hendak berbicara, dengan siapa dia hendak berbicara, dengan bahasa apa, apa juga bahasa yang dia hendak berbicara dengannya. Ini semua termasuk dalam kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, sehingga sini sahaja dahulu insya-Allah kita sambung dengan mengupas ayat 143 surah Al-A'raf dalam rangka membantah teori, teori akal Dr. Haris dan tiga gurunya bahawa konon apabila Allah tidak layak dilihat secara terus oleh Nabi Musa AS yang ini berdasarkan ayat 143 surah Al-A'raf dan sebuah lagi hadis sahih daripada sahih Muslim bila Allah tidak tidak layak dilihat secara terus oleh Nabi Musa AS Maka Allah juga tidak layak berbicara secara terus dengan Nabi Musa. Akan saya buktikan insya Allah bagaimana Dr. Haris dan tiga gurunya berbicara mengikut teori akal bahkan boleh juga kita katakan nafsu sendiri ya. Saya ke, saya akan kemukakan ayat untuk menjelaskan ayat 143 surah Al-Araf akan kemukakan kan? akan kemukakan juga hadis bagi menjawab hadis sahih Muslim yang dikemukakan oleh Dr. Haris dan disahkan oleh tiga orang gurunya. It makes you wonder who these three guru is. Siapa kita ataupun saya tertanya-tanya siapa guru tiga guru dia? Baik, okay, tak apa. Ah, sehingga sini saja dahulu saya tutupi dengan subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.